Sebab kau tahulah budak-budak kan sama-sama ikut berkawan-kawan. Bilang kau minta duit. Kalau tiada, bagus kita pergi sana berjalan-jalan. Dapat jumpa duit atau apa, jualan kerupuk ke apakah, dia pikir mencuri bawa lari. Takut saya kalau sampai besar dalam bandar Lahad Datuk, mengikut kawan-kawan kena terpengaruh. Pada tahun 1993, Musa nekat membawa 6 anaknya pindah keluar dari bandar. Mereka pergi ke kawasan pembuangan sampah yang terpencil dan tinggal di sini selama 31 tahun. Tempat apakah ini sebenarnya? Di sekitar Gunung Sampah ini terdapat kira-kira 45 keluarga tinggal di sini. Rumah mereka perlahan-lahan bergerak mengikut kawasan timbunan sampah yang semakin meluas. Di tempat yang sukar untuk didiami ini, kenapa masih ada orang tinggal di sini? Ini kamu di sini sudah berapa tahun? Mungkin dalam 10 tahun lebih adalah sudah begitu. Sebab saya dari sini dari kecil lagi. Belum sunat lagi di sini sudah. Mau lebih sudah 20 tahun sini. 30 tahun adalah. 之前这边有水啊，你们不要踏下去啊！你像我这样过，像我这样过。 13 Julai 2024, sukarelawan Cuci telah menjalankan kajian dan lawatan menyeluruh di kawasan ini. 我慢慢开始的时候，踏的就是很多玻璃，到最后是再跑多几家，就是对面真的是一大堆的那个垃圾山啊！我讲真的是要爬垃圾吗？一去到那个山顶啊，那个臭味更严重啊！是我都不懂他们是怎样生存的。 Tapak gunung sampah yang luas ini meliputi sekurang-kurangnya 10 hektar. Jaraknya 40 menit memandu dari bandar. Sukarelawan Cuci datang ke sini dan mendaftarkan setiap isi rumah. Menggunakan bahan yang dikutip dari tapak sampah, mereka bina pondok kecil. Itulah rumah terbaik mereka di sini. Makan di mana? Kalau ada dijumpa di situ ada kita makan. Kalau tidak jumpa? Kalau ada jumpa diam. Baju kotor macam mana? Kalau baju kotor kami cari yang baju yang ada bersih-bersih itu cari tinggi. Dari itu sampah-sampah sana. 他们来月经看到他们从这个垃圾山吃到我们用过的，我们遇到它就晒，他们就用回去。哇，他们真的是怎样生活？我昨天他吃的那些木瓜全部都是从这里拿来的，昨晚。 Kini anak-anak Musa sudah dewasa, berkawin dan berkeluarga. Pagi tadi, menantu perempuan Musa membuat salad betik yang sedap. Di sini, sayur dan buah sangat sukar didapati. Betik ini menjadi bekalan mereka untuk 3 hari. Dia dengan cermat membungkusnya dalam beg plastik. Ini adalah sarapan yang sangat mengenyangkan. Sampah yang kita buang adalah harta bagi mereka. Senyuman mereka menunjukkan kesyukuran, mencerminkan keinginan kita yang tiada penghujung. Syukur alhamdulillah, anak saya tidak pandai majengki sama kawan-kawan. Pandai menghormat semua.
Jadi makanan simpan di mana? Di sini sudah. Inilah video-videonya. Semua makanan sana. Iya, piringnya. Setiap hari pun habis lah. Ya, ini sajalah. Ini macam siri-sirinya inilah sudah semua piring apa. Jadi selalu masak air minum atau minum? Iya minum. Masak air minum lah. 他们没有干净水喝。 Mandi pakai itu? Ya. Semua orang mandi di sini. Mandi pakai sarung. Tapi kalau air minum kami beli di dalam lah, macam minta lah sama orang kampung. 就拿那个水桶捞水上来，就在那边冲。 Air di sini sangat berharga. Mereka perlu berjalan jauh dan bayar untuk mendapatkan air. Alada sudah tinggal di sini lebih 30 tahun. Dia tidak tahu umur sebenar dirinya. Saya rasa saya pun macam 50 sudah, tidak berapa sudah kuat. Penduduk di sini semuanya tanpa warga negara. Mereka tiada kad pengenalan, malah tiada surat lahir. Dan tiada peluang untuk daftar secara rasmi. Disebabkan tiada status sah, mereka tidak boleh bekerja secara rasmi. Hanya boleh bekerja secara tidak sah, pendapatan rendah dan tiada perlindungan kerja. Nah, kalau pikir bau bos macam mana pungut-pungut. 你们所讲的是垃圾山，但是对他们来讲，可能真的是宝山啊。 Kalau contohnya kalau ada kami dapat timbang untuk plastik, ada 20 ringgit begitu, akhirnya kami masak bubur lah, masak bubur. Kalau satu hari pungut boleh dapat berapa kalau jual? Sedikit-sedikit saja. Paling pun 100 lebih lah. Palingan udah 300 begitu. Pendapatan kami ini dalam satu hari paling tinggi lah 25. Penduduk di tempat pembuangan sampah ini optimis dan rajin. Mereka bekerja keras dengan upah murah demi sesuap nasi. Mereka membakar dulang telur untuk halau nyamuk. Saat matahari terbenam, seorang bapa berpeluh-peluh berusaha untuk memberikan makanan yang lebih baik kepada keluarganya. Waktu terbaik untuk mengutip sampah adalah pagi dan petang. Walaupun pada tengah hari yang panas terik, ada yang tetap tidak mahu berehat. Di sini syukur alhamdulillah hanya kemiskinan saja kami dapat begini. Yang susah sakit hati tiada. Kalau pagi-pagi awal saya turun, saya kasih bangun budak. Suruh pungut-pungut plastik yang saya sudah dapat dikasih isi dalam karung. Itulah anak saya sampai tua sudah semua tidak pandai bagado sama kawan-kawan apa cerita kutur. Sebab mengikut undang-undang saya. Saya mau anak saya mengikut undang-undang saya cari kehidupan untuk titik paluk sendiri. Kalau di orang sikit adalah 30 ringgit satu minggu. Tapi syukur alhamdulillah kalau ada 10 ringgit satu minggu. Burung bangau datang mengikut musim mencari makan. Berteduh seketika sebelum terbang pergi. Bebas tanpa ikatan, tanpa rasa ragu. Mereka tiada nama, tiada dokumen. Hanya mampu berlindung di tapak sampah. Tidak pernah dan tidak berani melangkah keluar. Burung-burung ini, mereka gembira melihatnya datang setiap tahun menemani kesunyian mereka. Tapak sampah yang kotor dan busuk adalah sumber kehidupan mereka, serta tempat perlindungan mereka. Selepas hujan, jalan di tapak sampah menjadi licin dan berlumpur. Keadaan yang teruk ini mencabar para sukarelawan. Dalam semua lawatan mereka, ini adalah kali pertama mereka mengalami kesukaran sebegini. Dalam 是有一些有一点妥协，小孩子是连妥协都没有的。说如果脚受伤又没有药，是很危险的。从1片 mask 我加到3片 mask， 越来越糟糕的都有，你懂吗？就是连他们睡的地方都是，我印象最深就是苍蝇，我就是一面写，我就一面注意一下，但是我
我真的不敢很清楚的去看，因为看了我的心会很挣扎，很难过。枕头在那边，就睡在这里。Kami nama lahir di Sampurna tapi memang kami nasib tiada. Bapakku sejak tiada IC. 就是因为他们没有身份证，随时如果有警察进或者是政府部门来时，他们就会挨着被抓着赶他们走，要警告他们不能在这里住。森林局的人不准他们种东西，他说这边是森林保留地，你连种菜、种木薯都不可以，他们很怕。一听到我给他们种木薯，他们都不敢。 Tapi apa boleh buat orang ada? Jadi, bukan kamu yang sendiri yang tanam untuk makanan? Bukan. Kami tidak takut kami bertanam. 我们来的时候，他们也是怕的。 Tetap lari sebab tiada surat dokumen apa-apa. Pergi dalam bakau kah, pergi dalam hutan kah, tetap kalau kedapatan ditangkap bawa. Kasihan juga kami. Hidup dalam ketakutan, hidup bersembunyi dan melarikan diri. Mempunyai sebarang identiti yang boleh mengelakkan mereka ditangkap adalah impian terbesar mereka. Cubalah kalau ada macam dokumen boleh kasih sekolah anak kami ngaji, bolehlah itu. 他们很无奈的，就是说在这边出生，也不知道发生什么事情，他们就这样子长大。 Mungkin karena berjauhan dari orang ramai, kanak-kanak di sini lebih polos dan suci berbanding kanak-kanak tanpa warga negara di bandar. Kanak-kanak mencari di longgokan sampah, mencari harta mereka. Lembaran buku dipenuhi debu, namun ia adalah harta yang berharga. Walaupun tidak memahami isi kandungan, mereka tetap menghargainya. Mereka memegang helaian buku yang lusuh, seolah-olah memegang sinar cahaya. Mereka tidak pandai membaca dan menulis, tetapi mereka berpura-pura seolah-olah mereka pandai. Mau di sekolah? Mau belajar? Dia orang selalu cakap, dia orang mau belajar. Nanti dia bilang kalau dia orang dapat besar sudah, ada masa depan dia orang senang, dia orang mau belajar. Jadi kamu suka belajar? Hah? Umur berapa belajar? Sebab kami mau anak kami semua senang, masa depan dia orang senang. Supaya kami pun orang tua, biarpun kami sampai tua, yang penting anak kami itu ada masa depan dia orang senang. Boleh dapat kehidupan. Boleh dapat kehidupan yang biarpun tidak anu lah. Yang penting anak kami semua anak kami di sini. Kamu pandai pakainya? Abang kertas saya aja kamu tulis. Ada kertas? Tulis tulisan jadi katung-katung. Oh, ya kan. Nanti saya ambil buku kasih kamu tulis, ah? Buka kan nih? Macam mana? Kakak aja kamu pakai. Nah, ini kamu buka. Nah, kamu boleh tulis. Pandai kamu pegang pen, pencil? Malu dia. Kamu pandai? Hah? Biasa. Hah? Biasa. Kamu ambil pen kamu, saya aja kamu mana aja ambil. Pandai tulis apa? Apa-apa lah. Nah, tulis tengok. Ini sih kamu tulis. Oh, ini yang 8. Pandai 8. Itulah kamu tulis. Kamu mana macam siapa aja kamu? Sendiri. Nah, ini macam E ya. E lah. Kampung dia. Takdir yang berulang, hidup terombang-ambing di pinggiran selama bergenerasi. Pendidikan menjadi impian yang sukar dicapai. Harapan yang terkubur dalam kejahilan, terkubur di jurang yang tidak diketahui sesiapa. 是否朋友都已经离去，留下了对你走的孤独。漂亮的小孩，今天有没有哭？是否弄脏了美丽的衣服？
找不到别人倾诉。聪明的小孩，今天有没有哭？是否遗失了心爱的礼物？在风中寻找，从清晨到日暮。我亲爱的小孩，为什么你不让我看清楚？是否让风吹熄了？ Pendidikan adalah harapan bagi manusia. Anak-anak membesar hari demi hari, menyediakan pendidikan untuk kanak-kanak tanpa kerakyatan. Bolehkah ia dilaksanakan? Saksikan episod seterusnya, Sekolah Cahaya menyinari masa depan kanak-kanak tanpa kerakyatan.